Klinik Satu Malaysia ni ada yang sangat penas lah daripada kita punya Perdana Menteri Malaysia. Saya ada dua perspektif lah untuk Klinik Satu Malaysia kan. Satu, kita punya program MA ni pengambilan banyak. Klinik Satu Malaysia ni antara salah satu tempat lah untuk kami kena resmi macam tu lah. Lepas tu untuk masyarakat kan, biasa tempat Klinik Satu Malaysia dorang letak di tempat-tempat yang orang susah untuk pergi klinik kesihatan yang lagi jauh. Contohnya di kampung saya, di Sabah, sudah banyak Klinik Satu Malaysia yang baru kena buka dan yang bakal dibuka lah. Yang perkhidmatan kesihatan di Malaysia adalah yang terbaik sebab kerajaan kita sudah membantu dengan memberi subsidi perkhidmatan sebanyak 98% lah. Pesakit cuma perlu bayar RM1 sajalah untuk mendapat perkhidmatan penuh. So, saya mau ambil peluang ni untuk ucapkan terima kasih kepada kita punya Perdana Menteri lah sebab dia sudah membuka peluang yang sama rata kepada seluruh rakyat Malaysia untuk mendapat perkhidmatan kesihatan yang terbaik lah. So, terima kasih Perdana Menteri Malaysia.